Ini ubi itik. Ubi itik nih. Biasanya ubi itik ni popular lah waktu musim-musim tengkujuh, musim-musim hujan, musim-musim bah. Kak Nu beli ni di Tok Bali. Ha ni bentuknya. Jadi kita akan kopek ubi itik ni. Nak masak, nak rebus, ala-ala masak ke ubi itik zaman mula mok lah. Nanti kita tengok. Dah kopek-kopek, dah kupas kulit dia. Pastikan kulit ari dia tu warna kuning dan warna hijau. Kita buat betul-betul. Lepas tu kita basuh lah. Pastikan ubi itik ni dia berlendir. Pastikan tanah-tanah dia tu hilang lah. Bila kita basuh. Kita basuh-basuh-basuh. Cuci gitu lah. Ubi itik ni anugerah Allah lah pada kita. Kita tanam itu berisi. Lepas tu dia macam kenyal lah, macam kita makan nasi juga lah kenyal. Tengah hari tu dia tak payah koyok, dia masuk gitu je. Tu lah lagu tu payah lah kita nak makan. Ketuk berapa sedap. Jadi atas dapur begini. Air tu bobo sedang molek lah. Masa kita nak rebus tu, masa kita nak letak, jangan lupa lah letak garam. Sedikit garam. Lepas tu kita tutup lah periuk tu. Biar dia merenih dalam tu. Hak ni biar kanu rebus sampai air dia kering dah. Lepas tu bila agak-agak nak kering, kita pun perlulah gula, sedikit gula atas tu. Perlu sikit gula atas tu supaya dia rasa manis sikit lah. Dah siap. Boleh makan dah.